Dah dah Ini dah. tembus-tembus bodoh. Dua orang tembus. Dua orang tembus. Yo. Ni ha, ni ya, ni ya. Ni ha tu. Mission accomplished. Boleh. Bear tanker dah DC. Mission accomplished. Wah, tu lah. Gua dah masuk GTA kah? Dalam, dalam, dalam. Dambi, dambi. Nice. Eh, siku dia ni. Dia DC tadi. Set the bomb now. Bak, aku plan. Aku nak, aku nak. Ya! A bomb has been planted. Sian aku. Ada, ada, ada.